Nah, kan atas kan tu. Ini. Chiku mana Chan? Chiku ya, ada ni. Chiku ada tidur sikit. Dia ada kerja sikit. Okey, okey, okey. Berlaibul, Bal. Merusul lah. Team Mega eh? Anti-Max, Anti-Max. Anti-Homie ni. Bukan. Cepat. Adik Dom lawa Cam. Eh, adik Dom lawa ke Moon? Siapa? Adik Dom. Adik Dom. Ha. Biasa je. Biasa je kan? May my room had some fun to this boring world. Brody eh. Kau ni main terdepan-depan ni pun aku. Kode-kode hero pun. Kom. Mati dia. Boy, dia Yunki. Ini apa ni? Dia flicker, Matt. Dah lah anti-mage. Dah lah anti-mage. Tadi aku main anti-mage tu tak kena kacau. Hilah dia boleh mati lagi, Moon. Tu salah sama. Salah, Yunki tak nak kacau. Hilah ni boleh mati lagi, Moon. Let's see what's beneath these bandages. Nampak. Angga Champi, thank you 99 star. Alaskan dah tukar bidang. Alam bidang dia jaga SP pula ke? Oh my god. Dari Ednes. Betul lah dia tukar bidang. Sadar, sadar. Gila, gila. Dia yang dah low ni. Dia balik ni. Cak. Dah dah balik cok. Lama gila Lan. Agak kena. Apa? Selamat datang. Selamat datang. Siap eh Lan. Lan eh. Tengok bertahan kan. Perak Nasham. Tanya tutup dah. Sebut nama ku Momo. Dia ada flicker tau hatan ni. Eh Momo, ada ada sebut nama kau ni. Eh sebut nama dia. Nama dia Gas Perak. Oh, gas perak eh. Oh, kenal eh. Kenal kenal. Macam meriah adik kat sini pun. Eh, ramai eh. Let, let, you let. Let tu. Thank you for the time, Akmai Ismail. Satu lama GP yang tu dengan tadi. Salah, aku pun laptop lain. Let bang eh. Mati tak ni. Boy tu. Mati kan. Gerak lu. Thank you for the time, Barry Allen. Ni Mas Zon ke? Tau tak Zon? Ni Mas Zon. Apa sah diorang betul-betul nak kill aku ni? Ni orang suka kau tu pun. Ni orang suka kau. Sea game bila Sam? Sea game besok. 15 salah saya kena. Macam tu kan? 10. Gelak sikit Sam. Thank you Joshua lah. Yang ramai-ramai ni jangan lupa like and share lagi guys.
Aku tahu. Yo, okay. Mati gua. Oh. Dino Alti. Lu tekan skill. Ni mid ni. Tak ada Alti yang. Mana ada link pun. Hey, takai lah. Tak tahu? Nanti aku tanya. Ya. Rasa macam ya. Rasa macam ada. Yo. Atau mau? Okay, nanti aku cerita. Dengan Wang. Pak. Aku rasa tak boleh lah. Dia dah cakap tu. Oh, laki. Tutuplah dengan tuala. Tutup dengan tuala. Mid, mid, mid. Kena. Tapi tak nampak pun. Belum nampak lagi. Kepala aku nyuruk. Asal tower kita semua kena berang je. Ya. Destruction. Ini pertama dari Alliance. 10 tu dah zone sudah Syam. Wei, tak tahu lagi. Mana ni? Oh, tolong ni, satu tolong. Ingat tower mid. Halo, no, enggak. Oh, ibu yang. Game apa ni, Cam? Ini lagi game dia. Munji! Ini semua ke bawah tu. Tadi ini momen taro ni. Tak boleh lah. Aku momen juga. Aku mau tagih Hakim tu. Sorry doh. Eh, ada ke gaya like yang belum tekan button like? Oh, boleh tu. Moon versus everybody. Dia pecah kemik je. Dah bagi tu. Hohoho, bobo. Tak boleh lari. Ui, ada link, ada link. Dia tak jatuh aku tu. Bukan semua jika mati juga kan ni. Dengan pesi. Oi, mati aku gila. Au. Au. Selina cing cing cing. Selina berasa serasa Lancelot guys. Tolonglah guys, like share kan. Guys, 7 jam guys live. Takkan tak ada share. By design, there is no difference.
Sweet dream, tak sweet dream. Aku guna naik kan ni. Oh, tak kena. IKS dia. Sudah, F ni. Takut. Ibasha ni lah, buat apa dia? Kau asyik kau masuk, kau alti, lepas tu kau sprint. Dah, settle. Tak ada siapa boleh kejar kau. Pacar aku lah si. Terima kasih Asli Yusli. Kau tak rasa ni jadi support ni lawan dengan Inuilong tu? Macam tu kau. Aku dah rumah. Boleh lah. Asli tak ada buat apa-apa. Ini kau nak korang lagi ke apa? Ah, ni macam ni. Ini, kau tengok jawab aku ni. Apa macam ni? Ya, dia memang macam tu lah. Tak kena letak. Lag gila. Serius, memang kau sekali aku tu macam tu. Lag tu guys. Hey, tiba-tiba ping aku jumping tadi kan. Korang nampak kan? Ramai-ramai tu. Takkan lah korang tak nampak. Eh, aku nak brody. Pasti brody. Tak ada. Nanti kuras. エネルギー。エネルギー。ディストラクション。ディストラクション。オフマイル。行きます。ゲームシャープ。チャージ。これでかかった。ゲームオーバー。アクシデント。行きます。オーバーディザイン。ゼロイズノーディフェンス。いいな。 아니 내가 될 럭 니야 I shall be the end of you. 너는 다른 브리크 로 니? Eh, thank you for the time, Fit Yusri, Asri Yusri, Gulaksi, Gulaksyamas, jangan banggakan semua. Habis, ayo badminton. InsyaAllah je. Boleh tu Fit, kan? Kau lupa, jangan lupa doakan lain. Fit lah, thank you for the time. Siap, apa tajuk lagu? Diamond Emperor Vacation, tajuk lagu tu. Dia punya nama tu, Diamond Emperor. Easy, let's go.
Boleh lagi ni guys. Ada high ground yang kuat. Allahu Akbar. Gomo, aku ada. Dia jom. Aku ada tiga kat. Korang aling. Oh, kena bait gila. Okay. Tahu luar. Jom tahu luar. Tapi yang bawah tu jauh gila. Dapat. Dia ni suruh cakap aku gila. Pick up. Okay. Di belakang. Nak call ke dia? Ini apa? Ini gitu. Diam. Dapuri. Gila Dream Team Fiot. Dream Team gila. Ayy rasa sekejap tengok peserta Gulat Sea Games on. MPL pun aku main guys. Dia apa aku ada lah guys. Ini stop. Mamat ni tumbuk-tumbuk aku ke ni. Kaki tau. Buffling. Lari. Garu meh. Di gatal tu recall. Dekat game yang tu tak ke? Tak lah. Ni rumah saya. Aku tak ada flick lah. Dia ni memang mati lah. Garu. Oi, ramai siap guys, jangan lupa untuk tekan button like and share lagi guys.
Kan? Cuba korang like lagi. Cuba korang share kan orang ramai ni kan. Yang belum follow ke, belum like ke. Oh, sedap tu like and share guys. Nampak tak apa. Nampak tu tak apa.